pendakwah bebas Da'in Syed Shah Iqmal menjelaskan tiada hubungan cinta antara dia dan usahawan terkenal iaitu Joy Reva. Jelas Syed, dia hanya menganggap Joy sebagai kawan, malah menganggap Joy yang juga bekas isteri kepada penyanyi nasyid Hafiz Hamidun itu sebagai kakak. Bagaimanapun, kata Syed, gambar yang tular di media sosial mereka berbaju sedondon itu hanyalah kebetulan.